lagi kisah sekaya ini. Cerita berkesan dari masa ke masa, berjuta kemesraan membawa kebahagiaan. Waktu yang tak terlupakan, rayakan kebersamaan. Mana lagi, mana lagi selain di McD, suasana ceria semua istimewa. Mana lagi selain di McD. Membawa kebahagiaan, waktu yang tak terlupakan, rayakan kebersamaan. Mana lagi selain di McD, suasana ceria semua istimewa. Mana lagi selain di McD. Mana lagi selain di suasana ceria semua istimewa.